Dan puak dia lah Yang duduk sepakat Sehingga orang kafe Mekah pun Sanggup mari di Madinah Untuk nak Nak bunuh Nabi dan orang-orang Islam Itulah Allah Ta'ala Perintah Supaya Nabi serai puak dia Serai ni bukan serai Biasa tak Jari kita tengok dalam sejarah Pasang pergi serai Sehingga bunuh Ketua pemimpin-pemimpin mereka tapi tidak bunuh orang perempuan dan kanak-kanak A'udzubillahi minasyaitanirrajim Wa radda Allahu alladhina kafaru bighayzihim lam yanalu khayra <tik> وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وانزل الذين ظاهروهم من اهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا واورثكم وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطؤوها وكان الله على كل شيء قديرا ayat 25 sampai 27 surah al ahzab sebagai kali yang kedua kita baca ayat-ayat ni ulas sekali lagi terjemuh dan huraiannya sebab ada uh, sedikit sebagai tamuhi dari apa, apa yang kita baca. Dan Allah telah menghalau kembali akan angkatan tentera orang-orang yang kafir itu ke tempat masing-masing. Dengan keadaan mereka geram marah kerana gagal dan hampa. Maknanya Allah Ta'ala waktu turun bala angin. Mari kena ke atas wakpa -pok al-ahzab yang berusaha nak peracu kota Madinah nak peracau Nabi lah kecek mudah-mudah. Nak bunuh Nabi dan sahabat-sahabat. Tapi Allah Ta'ala jaga kota Madinah. Jaga Islam, jaga Nabi. Allah Ta'ala firman dalam ayat lain lah. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ Hei Muhammad, Allah tidak sama sekali mengazab mereka ketika engkau berada bersama-sama mereka ni Allah Taala jaga nabi sehingga nabi duduk di mana pun bala tidak akan turun Kena ke atas orang yang berada di keliling nabi Allah hantar angin keno pokok-pokok ahzab keemoh keemoh pokok-pokok dia haco pokok-pokok dia pelari sehingga tak ada bombing nak duduk ha ni Allah raya di dalam ayat-ayat ni mereka tidak mendapat sebarang keuntungan dan Allah telah selamatkan orang-orang yang berimeh dari bencana menghadapi peperangan itu. Saya baca sekali lagi dah. Kemarin saya baca dah. Yakni dengan menghantarkan angin ribut yang telah menumbangkan khemuh-khemuh tentera musuh. Dan menjadikan mereka Purak peranda bertempiaran. Hacau habis. Ini menyebabkan orang-orang kafir pada waktu itu yang bersatu terpaksa kena kacat kacai klik belako ke tempat masing-masing dan ingatlah Allah lah dan ingatlah adalah Allah maha kuasa lagi maha maha kuat lagi maha kuasa ayat ini menyatakan kesudahan peperangan al ahzab dan keselamatan orang-orang mukmin dari bahayanya ini sekelak dah yang kita dengar saat ini iaitu ayat yang ke-25 tapi ceritanya tak habis sekadar ni Sambung pula ayat yang ke-20 ni 27 dan Tuhan menurunkan golongan ahli kitab kaum Yahudi yang membantu tentera musuh itu iaitu nya pok-pok kuaco Bani saya rakyat kemarinlah orang-orang okay, okay, Yahudi yang duduk di Madinah ni dia janji siap-siap dah dengan Nabi sontik sanya untuk nak hidup sama dengan ame apa ni aman damai tapi Puk-puk Yahudi Terutamanya Bani Quraizah Bani An-Nadir Bani Qainuqa Dan Bani lain-lain lagi Bani Quraizah ni lah Yang banyak duk buat ke apa? Duk buat Duk, duk haru Go to Go Go to Banyak Kalau puk-puk dia duk buat Sehingga ke apa? Allah raya katanya puak-puak dia pakat bantu membantu di antara satu sama lain. Tapi orang yang jadi huwana iaitu Bani Quraizah. Dari benteng-benteng mereka baca semula dah. dan Tuhan menurunkan golongi ahli kitab kaum Yahudi yang membantu tentera musuh-musuh tentera musuh itu dari benteng-benteng mereka menyerah diri setelah diisikannya hati diisikannya hati mereka dengan perasaan agung ni ayat dia pandak tapi sejarah dia panjang jadi nabi apabila tahu dah katanya puak bani quraizah lah yang dok hele dok buat gatu buat gani banyak nak jadi sangkompan puan dan puak dialah yang duduk sepakat sehingga orang kafe Mekah pun sanggup mari di Madinah untuk nak nak bunuh Nabi dan orang-orang Islam itulah Allah Ta'ala perintah supaya Nabi serai dia serai ni bukan serai biasa tak jari kita tengok dalam sejarah pasang pergi serai sehingga bunuh ketua pemimpin-pemimpin mereka tapi tidak bunuh orang perempuan dan kanak-kanak. Lalu mereka diadili dan dijatuhkan hukumnya. Sebahagia di antaranya kamu bunuh. Dan sebahagia dan lagi kamu tawan. Inilah. Hadut baca dah kemarin. Baca sekali lagi. Ayat ini serta ayat yang berikutnya menyatakan keburuk ke akibat sepuak dari kaum Yahudi. Dan keuntungan yang didapati oleh orang-orang Islam dari kekalahan puak itu. Kaum Yahudi di Madinah terdiri daripada tiga puak. Dua puak di antaranya iaitu Bani Qainuqa dan Bani Banu An-Nadir. Telah diusir keluar dari Madinah pada masa yang lalu. Ha, ini Nabi Hamak belakang. Tak sebuah duduk di Madinah. Puak sebab apa? Puak ni lah. Puak duduk khianat, duduk menipu, duduk jadi munafik dan sebagainya. Lalu disebabkan apa ni? disebabkan perbuatan khianat yang mereka lakukan. Dalam ayat ini dan ayat yang berikutnya juga Allah Ta'ala menerangkan perihal kaum Yahudi Bani Quraizah Puak yang ketiga Yang telah belok Berpehok kepada musuh ha, nah, Ini dia panggil munafik dalam munafik Gama ada dah Munafik dah Lepas tu dalam munafik pula Duk heret orang rata Mari Tekah duduk depan Nabi ni kecek mana ni tapi bolap lang, Masya Allah, pok-pok dia lah duk buat angkara, gotu-goning, gotu-goning. Gotu, gotu. Oleh kerana mereka berlaku khianat, maka mereka telah dikepung. Dikepung maknanya, dilikung tak? Oleh tentera Islam, lalu mereka menyerah diri. Setelah diadili, maka mereka dikenakan hukuman, hukuman yang sepadan dengan jinayah mereka, iaitu orang-orang lelakinya dibunuh. Manakala orang-orang perempuan dan kanak-kanak ditawan dan harta bendanya dijadikan rapah sepere. Alhamdulillah. Nabi, hati Nabi ni berasa gelisah sekaligus. Dok berasa katanya sekaligus padat dah. Tak ada kena dok dok apa? Tak ada kena duk serai dah. Orang siapa kau bunuh dan sebagainya. Nabi bosan hati nak hamak orang ataupun nak hukum orang pasal ni nampak tarun nabi tak buat tapi jibril waktu turun wahyu kepada nabi pada waktu tu waktunya selepas zuhur sahabat nabi tengok keadaan orang-orang kafir sudah pun gi belakok dah di tengah di antara orang Islam dengan orang kafir tu Marik ataupun loket besar kira katanya orang kafir tak boleh nak mari dah. Dalam kawasan penduduk Madinah pada waktu tu. Tapi Allah Ta'ala suruh Jibra'i raya kepada Nabi. Hei Muhammad, mung tak boleh berhenti sekadar ni. Mung kena pergi lagi ke Bani Quraizah. Wisapa ke kampung mereka. Lalu itulah Nabi pun besar. Hei sahabat semua. Kecik ya, mudah-mudah ni nak pergi gambar. Jangan gaduh kelik rumah. Jangan gaduh tidur, jangan gaduh berehat. Kena pergi pula. Mungna tak payah. Parakit kita belum sudah lagi. Nabi kaya. Semua. Lepas ada semaya zuhur belakang dah ni. Kena pergi pula di sana. Lepas tu jangan semaya di tengah-tengah jalan. Maknanya semua ni kena semaya di Bani Quraizah. Masya Allah. Sahabat Nabi dengar itu? Pakak pergi. Serta dengan Nabi pun pergi. Nabi kirim kota Madinah kepada Abdullah bin Ummi Maktum. Biasanya kita dengar sejarah Abdullah iaitu ya? orang mata buta. Nabi ayak ke dia, "Mung jaga Madinah ni." Ya? Nabi widero perang dera anak serai Bani Quraizah kepada Ali bin Abi Talib mu ambil hai ali mu pergi maknanya mu jadi ketua Dari ha nak bawa rombongan ni sahabat nabi pakak gi beri rama dengar pesan nabi sat ni katanya semaya asa ni kena sapa di bani quraizah dulu bila sapa di tengah-tengah jalan waktu mengorek nak sapa matahari duk nak jatuh sahabat setengah-setengah ayat katanya, hey, kita tak semayah lagi ni. Setengah sahabat rakyat katanya tak boleh. Nabi pesan dah. dibanding asal di Bani Quraizah. Sahabat ni rakyat katanya tak. Nabi rakyat lagu tu tu suruh kita cepat jala wisapa sana, wide belum pada mengorik. Boleh kita semayah di sana. Ani ha, ni nak no, katanya. Di kalangan sahabat pun ada hentang. Setengah semaya di tengah jalan. Semaya Setengah lagi pergi pesan nabi. Dia tak sampai di Bani Quraizah. Tak boleh semaya sebab nabi besar dah. Sehingga orang hak jalan-jalan-jalan-jalan tak semaya lagi tu terpaksa semaya lewat pada hari itu. Setengah semaya siap dah. Setengah lagi tak semaya sebab apa? Cuba kita gamah. Ni nak no, ayat katanya kuam kitin di kalangnya sahabat sendiri pun ada kelum ni nampak baik ni kelum ni nampak baik ni. Tapi tak apalah nabi tu ada. Nabi tu selesa masalah. Nabi ayat katanya keluar-luar kena belaka. Aku besar saat ni suruh semaya asar di Bani Quraizah maknanya suruh apa? suruh cepat jalan jangan hidup nyik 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 lambat sebab Nabi kira ya siap dah rakyat Tang antara duk di Mad, duk di Madinah. Sapa ke Bani Quraizah tak ada rakyat dalam tafsir katanya berapa kilo berapa kilo tapi beberapa mil ya kami. Beberapa rakyat tang untuk pergi ke sana. Alhamdulillah Nabi rakyat tanya kamu kedua-dua kena belaka. Hak semaya dah pun kena, hak tak semaya lagi pun kena. Alhamdulillah. Bila sapa di sana, ketua bani Quraizah ni namanya Huyai la'natullahi alaih sebab saya sebut ni, sebab dalam tafsir dia sebut dia sebut dahulu, Huyai ni la'natullahi alaih Allah Ta'ala laknat dia Nabi mula serai puak-puak ni dengan puak-puak dia tak ada Tidak tantang tua untuk nak berlawar dengan Nabi ni lah Nabi hamak puak-puak dia tu baik Setengahnya Nabi bunuh bukan arti Nabi bunuh dengan apa? Nge dia sendiri. Sahabatlah yang damdenkan. Bunuh pasal pokok-pokok kedai. Eh. Pokok-pokok hak pasal duduk wang pen jahat karuk. Igak bunuh. Tapi bukan arti semua orang. Okay? Sebahagia beberapa orang yang Nabi long bunuh bunuh. lagi igak. Ambil Orang-orang perempuan dan anak-anak dia Jadi tawar ni Hamak keluar dari kota Madinah Sebab apa tu? Sebab Suntik Sanya Ada siap-siap dah Bukan Nabi buat dengan nafsu dan perasaan dah Suntik Sanya di antara Nabi Dengan klum semua tu Raya ada siap dah Kalau klum mana-mana Lamat Suntik Sanya ni Maka dia rela Klum dia rela Akan dihalau keluar Hamakkan Nabi jalan mengikut tu Jalan mengikut Sanya Yang sudah pun dijanji siap dah Itulah Bani Quraizah Yang mari daripada Bani Israel Pada zaman dulu Dia mula denai terhadap Islam Terhadap Nabi Dia besar pula kepada anak cucu dia Royak, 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 royak. Itulah siapa ke hari ini pun Wallahualam kita sanitan katanya Daripada orang Yahudi tak berapa klum tu Mulanya kacat-kacai duduk rata situ sini situ sini. Mari sapa ke hari ini. Jadinya bumi Israel yang duduk di tengah-tengah bumi Arab. Alhamdulillah. Cerita ni adalah menunjukkan bahawa Allah Taala atur siap-siap dah. Patu beri kepada nabi dan sahabat dia iaitu apa? Ayat 27 dan Tuhan menjadikan kamu mempusakai tanah-tanah mereka dan rumah-rumah mereka serta harta benda mereka. Maknanya boleh rapah. Boleh rapah harta benda dan semua tu dan juga tanah-tanah di negeri-negeri lain yang belum kamu menjejaknya. Cengkau di kepada orang-orang Islam. Katanya, hei orang Islam, hei Nabi kamu akan boleh kaya Aidin Dan. Di sini ada di kalangan ahli tafsir ayat katanya, lepas pada ni kamu akan pergi pula ke tempat yang jauh iaitu nya Khaibar. Pergi selepas pada ni pula. Yang kedua, ada juga ahli tafsir katanya mung he Muhammad dan sahabat mung akan klik semula ke negeri Mekah. Ada setengah-setengah ayat -setengah katanya Hei orang Islam semua di zaman Nabi lah. Na, zaman sahabat. mung akan boleh dibuka di Rome, di Persia. Dan sengah wayak katanya, Islam akan sapanya ke setiap tempat di atas muka bumi ini. Nih, daripada ayat ni lah. Ayat 27 suratul Ahzab memberi semangat kepada Nabi dan para sahabat. Sebab itulah Nabi yang besar, Mung tulus sapa ajari aku kepada orang yang belum tahu, belum belum Reti belum dengar lagi ajaran aku. Lepas tu semua sahabat ada. Wallahualam, alam saya tak ingat nama dia. Nak no, ayat katanya ni. Kulit kulit mata dia ni. Kalau dia duduk tamada-tamada lagi ni katuk. Buat aku tua dah. Tua dah siapa ke katuk. Tapi apabila masa dia nak pergi perai. Tua-tua hebat kalau kita kecek mudah-mudah. Masya Allah hati lawa. Dia siapa ke ikat dahi dia ni ambil kain ikat nak ui mata dia celak pak kelik lagu mana kita tak tahu ni nak no ayat katanya lawannya hati lepas tu dia besar pula kalau aku mati di bumi yang belum lagi Islam siapa mu jangan buat kelik mayat aku ke Madinah tanilah mayat aku di sana ni nak no ayat katanya sahabat Semangat tinggi pokok-pokok -pok dia Sapakah dia nak win namo katanya dia sudah pun sapa di bombing tu kubur dia dekat situ. Kita ni gaduh nak buat klik mayat rumah dah. Mati mana-mana ah nak kena buat klik wey mayat. Saya kena kita ni tepat apa? Uh, waris warah mak pak widuk depek. Islam tak ada dekat lagu tu dah. Ne, tak mesti siapa nak nak wasiat nak gapo pun wasiat lah tak ada gapo. Tapi hak pentingnya kita mulia di sisi Allah Taala di mana sahaja kita berada walaupun kubur kita tak ada sekalipun. Walaupun tak ada kubur. Dimakai oleh hikal, makai oleh menatai tu gani, tak ada kubur. Tapi di sisi Allah Taala kita adalah mulia sebab apa? Benar-benar hati kita ni nak kepada Islam dan sebagainya. Apatah lagi orang yang ada kubur. Kubur di mana-mana sahaja. Sebab tu bila kita tengok dalam sejarah, sahabat dia. sahabat kecil dia panggil. Sahabat kecil. Yang mana Nabi dekat-dekat dengan nak mati tu, dia masih lagi duduk budak. Tapi ya ia, ia balik dah. Sahabat ni lah yang pergi mati di negeri Cina. Pas cuba kita gambar ambil panty mari tak depan Saudi Arabia sekarang ni pergi siapa ke negeri Cina berapa ribu kelun siapa? Sahabat pergi mati di negeri Cina. Nak no, ayat katanya, Islam siapa ke negeri Cina, Raja Wong, tak tahulah Raja Wong Hangko, Hong Te, mana kita tak tahu juga pada masa tu. Nak? Tapi Islam siapa dah? Sahabat mati di sana. Belum pada sahabat, belum pada Islam nak siapa di tempat kita ni, Masya Allah. Berapa ratus tahun? Ahli-ahli sejarah, ayat katanya, 700-800 tahun Islam sudah pun berkemas sapa ke ke Europe, cai klang Europe. Di Spain ni sudah pun sapa lama dah Islam. Tapi Islam baru orang okay, baru mula mari ke pulau Melayu dia panggil. Pulau Melayu belakang ni Indonesia, Malaysia, Singapura dan sebagainya. Mari sapa ke taning tempat kita. Sapa ke Islam boleh gi mengikut sejarah-sejarah sapa -sejarah. ke Ayutthaya. Pada masa yang berlakunya beberapa tahun, beratus tahun lah kita tak mudah-mudah. Nak boleh Islam bertapak di tempat kita. Ni daripada ayat yang ke-27 ni lah. Allah Ta'ala janji katanya, Kamu, hei Nabi, hei orang Islam, akan sapanya bawa Islam ke tempat tu, ke tempat ni. Sebab tu kita kena bubuh katanya dasar kita dah. Tak mesti katanya kita rakban ke semua orang ni nak klik belakang Tempat dia duduk main Tempat dia lahir Tempat dia sekolah dulu Saya belakang Semua orang pakai oleh rakyat belakang Oh kawan asal kampung tu Kampung ni Tapi orang Islam Sungguh katanya dia berasal daripada kampung mana Dia duduk mana sekalipun Dia adalah sebagai Nur Cahaya Nak jadi well Ada resmi Ada Nur, ada Cahaya Duduklah mana-mana sekalipun Dia akan bergeliga di situ Seolah-olah lah katanya dia adalah benih yang memberi manfaat dan pekdah kepada orang ramai. Walaupun tak ada duduk di rumah sekali pun. Sebab itulah orang-orang yang bersemangat ada. Dia pergi duduk ke Europe, ke Amerika, ke Kanada, ke Asia, Kelang... duduk situ, duduk sini. Tapi dia berpekdah. Dia mengajar, dia sebar, dia royak Islam. Seolah katanya dia bubuh benih kepada orang-orang. Nak -orang. jadi orang itu pakai pehek Islam dan sebagainya. Itulah dasar orang Islam kita. Kena jadi tinggi semangat. Jangan lemuh. Nah, saya ingat perkataan eh, Hamka Indonesia. Nah, Abu Hamka. Dia katanya, kalau sekiranya manusia rakyat katanya, letih weh Hamka rakyat katanya, kera supaya juga. Kera, letih juga kerja Naiknya. Tak berhenti-henti. Naiknya, turun. Naik, naik, turun. Naik, naik, turun. Letih supaya dengan juga. Kita, kena letih. Lebih ada kera lagi. Tu hamka rakyat. Saya tak ada rakyat ni. Nak. No. Nak no, rakyat katanya. Tak ada hari berhenti kita dalam hari kerja Islam. Siapa bila tu? Siapa mati. Bawa mati pak Alhamdulillah. Sebab itulah setengah-setengah ulama pada zaman dahulu. Anak murid dia tanya. Syekh. Bila nak berhenti hijau Islam? Dia ya, rakyat katanya nanti kaki aku dua belah jejak pintu syurga, Hari itulah aku akan prakat kepada diri sendiri Aku boleh rehat Boleh rehat Dia aku duduk hidup Aku tak berhenti hijau Islam ha, Ni tengok nak no, ayat katanya orang-orang zamir dahulu Dan orang zamir sekarang ni pun Masih banyak lagi di atas muka dunia Yang bersemangat dengan Islam Lepas tu apabila dia pakai hey, ayat-ayat Kera'epak eh, tu seru masuk di dalam Jiwa dia Nah, saya baca perhabis dah dan juga tanah-tanah di negeri-negeri lain yang belum kamu menjejaknya dan ingatlah Allah amat berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Alhamdulillah habi cerita Al Ahzab. Bolpah pada ni panggil hal lain pula. Ya ayuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidun al hayat ad dunya wa zinataha. Ha nabi dengan bini-bini dia pula. Royak sikit dak bini-bini Nabi ni ada setengah-setengah mari duduk merayu ha kepada Nabi. Ni cerita lain pula dah. Esok insya-Allah. Mari royak Nabi. Kita nak eh gelag-gelag tangi tengok tu. Orang-orang tino lain nampak sedak belakon, nak tali tekok, nak tangi, nak kehidupan ni apa ni sedak Pok-pok kita ni tak ada apa sekarang duduk dengan Nabi. Masya Allah. Nabi apabila dengar banyak-banyak orang bini dia kecek lagu tu, kecut hati, berasa hati. Ha itulah Allah Taala royak katanya kalau sekiranya mu nak duduk lagi dengan nabi mu kena sabar. Kalau dia tak sabar nak izin kepada nabi cerap ke habis. Barulah bini-bini nabi mula faham, mula reti katanya dia nak duduk dengan nabi. Nabi bukan orang yang berhartawan. Bukan orang kaya sehingga boleh wui mewah kepada puak-puak kamu semua. Hei isteri nabi. Ha itu dah. Lepas tu, insyaAllah kita akan tahu satu persatu selepas daripada ni. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.